Nah, dekat kita orang. Start ni dah. Itu tak apa, tak apa-apa. Ini tu bawah pokok. Disebabkan hari ni hari first Aidilfitri, kita kena bezakan hari ni dengan hari-hari lain, iaitu waktu kita puasa Ramadan. Jadi setiap tahun biasanya saya akan bawa makanan. Satu, hari ni saya makan cheese tart for the first day, for the first time hari ni. Dan saya akan makan sambil tengok luar sebab nak tengok sunrise, dan saya boleh makan untuk bezakan dengan Ramadan yang lain. So, bismillah. Cheese tart ni saya beli daripada Izzati dengan kakak dia. Ni cheese tart perisa blueberry. Allahu Akbar wa lillah. Apa Aziz? Hai, selamat hari raya. Lagi mana? Okay. Awak? Hey. Comment. Kita nak keluar sini. Assalamualaikum. Okay. Alhamdulillah. Wah, cantiknya. Cantiknya baju. Annyeong. Selamat hari raya. Abu Ji. Ah, ni. Abu Ji. Sama apa? Oh. Sama. Teh. Terima kasih. Baby. Jajah. So, kita orang turun bawah untuk photoshoot sebab tak ada balik kampung. So, kat bawah kuartus ni je lah syutingnya. Saya naik tak telefon dah. Korang, orang tahu. Oh, saya tak semuanya. Today when we all come together, having fun, making beautiful memories. Alhamdulillah, alhamdulillah. Such a great day for everybody. Around the world. Kita photoshoot kat ramai. Semula tempat saya apa tu shoot untuk video konsert itu. Terima kasih.
Mika. Assalamualaikum. Ada video ke ni? Selamat raya, selamat zahir batin. Maaf zahir batin. Apa khabar semua? Kami sedang beraya jalan-jalan di bawah quarters. Ya, di taman. Inilah hari raya kami. Alhamdulillah, bersama-sama musim membentera skopi. Friends and family all joined together. Smiles and laughs. So tahun ni seronok bukan sebab video ke? Tahun ni seronok sebab boleh photoshoot dengan sebab boleh photoshoot walaupun tak ada jalan-jalan. Semua saudara tadi photoshoot dari kemah dia kau video. Seronok dari kemah. Alhamdulillah. Mena, baju raya Mena warna apa? Allah, connection pula. Apa? Apa nak Yogi? Yogi. Dah mencari kehijauan, pergilah ke kejian. Masih ikut kita orang. Hai kakak lu, sakak lu. Kenapa ada Wake up. Asyik kena kat depan. Cak, sabar, bukan. Kasih sini.